Polis menahan seorang individu yang dipercayai terbabit dalam penyebaran maklumat palsu berhubung bencana banjir menerusi media sosial. Ketua Polis Negara Tan Sri Khalid Abu Bakar berkata, individu terbabit ditahan 2 hari lepas di Kuala Lumpur. Jelas Tan Sri Khalid maklumat lanjut berhubung suspek yang ditangkap tidak akan didedahkan buat masa ini. Beliau turut mengingatkan orang awam supaya sentiasa berhati-hati ketika berkongsi sebarang maklumat di media sosial kerana sekiranya mana-mana individu dikesan menyebarkan berita palsu mengenai bencana banjir termasuk yang menghasut orang ramai untuk marah kepada kerajaan juga akan ditangkap. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas menghadiri majlis penghantaran sumbangan kepada mangsa banjir di lapangan terbang Subang hari ini. Tegas Khalid, selain sumbangan berbentuk kewangan dan barangan keperluan, PDRM akan turut menghantar anggotanya bagi membantu membersihkan kawasan kediaman mangsa banjir. Katanya ketika ini seramai 10,000 anggota telah digerakkan untuk membantu dan angka ini jangka akan meningkat selepas banjir surut. Anggota PDRM akan turut membantu membersihkan rumah dan bangunan-bangunan kerajaan yang kotor akibat bencana ini.